Halo adik-adik, ketemu lagi di Nauna TV. Belajar yang asyik. Belajar menulis angka dengan tangan. Angka 6. E N A N 6. E N 6. 7. T U J U H. 7. T U J U H. 7. 8. D E L A A N. 8. D E L A A N. 8. 9. S E M B E L A N. 9. S E M B E L A N. 9. 10. S E P U L U H. 10. S E P U L U H. 10.